saran nih, kita saran itu syaratnya seperti yang kena kurang lucong normal bapak tôi có muộn mới tôi đẹp vợ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Naik ke mana? Oh, isi itu kemarin sih. Kulit ingat. Mau. Semua ini nak kong. Biar amin sebaik. Ini kan. Thank you.